Awas buku. Buku Razan ni. Mas student. Ah, boleh. Ah. Dan selamat petang. Perhatian kepada hadirin hadirat sekalian. Program akan bermula sebentar sahaja lagi. Sebelum bermula, saya akan menyampaikan beberapa maklumat berkaitan penyertaan siri syarahan Melayu Tanjung Malaysiana ini. Khas kepada staf Universiti Sains Malaysia yang ingin mendapatkan mata MyCPD, anda diminta untuk memuat turun aplikasi pasport USM melalui Play Store telefon pintar anda dan perlu mengimbas kod QR menggunakan pasport USM masing-masing. Kod QR tersebut akan dipaparkan pada skrin dan pautan kod QR juga akan disertakan di ruangan komen pada hujung program nanti. Manakala bagi semua peserta terutamanya pelajar USM dan masyarakat umum yang berminat dan turut menyertai siri ini, anda juga diminta untuk mengisi satu borang maklum balas yang akan disertakan di ruangan komen pada hujung program nanti bagi tujuan pemberian mata MyCSD dan juga email penyertaan. Diharapkan juga agar maklum balas tersebut dapat membantu kami memperbaiki lagi mutu program siri syarahan pada masa akan datang. Sebarang persoalan berkaitan tajuk siri syarahan pada hari ini, para hadirin boleh bertanya di ruangan komen halaman Facebook rasmi Perpustakaan Hamzah Sendut. Moderator akan mengajukannya kepada panel jemputan untuk menjawabnya nanti. Pada hadirin sekalian, boleh melayari juga pameran secara dalam talian melalui pautan yang akan kami sertakan di ruangan komen. Hadirin hadirat sekalian,
Selamat datang ke program siri Syarahan Melayu Tanjung Malaysiana, Jalur Rempah dan Melayu Tanjung Sejarah dan Ekspresi. Tajuk syarahan hari ini ialah Pengkisahan Riwayat Hidup Haji S.M. Zainul Abidin, BAJMNJP, seorang pendidik, pemimpin masyarakat dan aktivis politik. Sebelum bermulanya program ini, sama-sama kita saksikan video montaj yang telah disediakan terlebih dahulu. Selesai tayangan video montaj yang memaparkan latar belakang dan budaya Melayu Tanjung. Hadirin sekalian, untuk siri syarahan kali ini, panel jemputan yang akan berkongsi pengkisahan berkenaan ayahanda beliau, iaitu Haji Zainul Abidin bin Sultan Maidin atau lebih dikenali dengan nama S.M. Zainul Abidin, yang merupakan seorang tokoh pendidik, pemimpin masyarakat dan aktivis politik terkemuka dari Pulau Pinang, yang telah menyumbangkan tenaga, masa dan fikiran dari awal tahun 1920-an sehingga lewat tahun 1960-an. Seterusnya, sebelum siri bicara dimulakan, izinkan saya membaca serba sedikit tentang biodata ringkas moderator yang juga merupakan convener bagi projek Melayu Tanjung Malaysiana. Untuk makluman semua, Profesor Datuk Dr. Ahmad Murad Marikan ialah Profesor Sejarah Sosial dan Intelektual, Institut Pemikiran dan Tamadun Islam, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Beliau juga merupakan Fellow Kanan, Center for Southeast Asia Research and Hub di La Salle University di Manila. Beliau juga pernah menjawat Profesor Kunjungan di Universiti Sains Malaysia. Beliau juga telah menulis sebanyak 20 buah buku mengenai kajian kewartawanan dan media, kajian budaya, sejarah sosial dan intelektual. Antara buku beliau adalah Batu Uban, Sejarah Pulau Pinang pada tahun 2015, Views from Pulau Pinang, Countering Modern Orientalism and Policy Perspective, yang menjadi penulis bersama pada tahun 2018, dan Batu Uban, Tanjung dan Bagan, Pengkisahan Lisan, menjadi editor pada tahun 2020. Tanpa melengahkan masa, saya serahkan majlis kepada Tuan Moderator kita yang akan mengendalikan siri syarahan pada hari ini. Dipersilakan Profesor Datuk Dr. Ahmad Murad Marikan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada mereka yang telah hadir di sini dan selamat datang ke siri syarahan Melayu Tanjung Malaysiana yang dianjurkan oleh ISTEC, USM dan kumpulan awam Ikhwan Jari Pekan yang kita tubuhkan dalam Facebook. Untuk syarahan ketujuh, kita telah menjemput seorang tokoh untuk membicarakan juga seorang tokoh yang perlu dikenali. Dengan kita ialah Datuk Haji Zainal Arshad bin Haji S.M. Zainal Abidin. Selamat datang, Datuk. Saya dari Subang Jaya. Ya, Subang Jaya. Datuk Haji Zainal Arshad ialah anak bongsu kepada Haji S.M. Zainal Abidin. Seorang pendidik, pemimpin masyarakat dan aktivis politik. Sebenarnya dalam saya menganjurkan beberapa majlis untuk
meluruskan dan meluas, menyebarluaskan naratif sejarah Melayu Pulau Pinang, identiti Melayu Pulau Pinang masa-masa di USM dulu, di St. Chris selama 3 tahun. Salah seorang yang saya telah terfikir ialah Haji SM Zainal Abidin sebenarnya. Saya nak seorang untuk cakap mengenai tokoh itu dan saya cari ramai. Saya juga telah contact your brother, Datuk Zainal Azizan. Dan juga saya jumpa, I think your, apa ni, Elan apa, cucu Zainal Aziz, anak-anak Zainal Aziz. Cicit, one of the cicit yang merupakan pensyarah di School of Pharmacy. Jadi saya minta dia cari dia, saya minta dia cakap sebenarnya. Dia kata dia serah pada orang lain. I ingat dia mention your name. Betul. And then saya minta Zainal Azizan usul mention your name. Jadi akhir sekali saya telah menjemputlah Datuk Haji Zainal Arsyad. Dan ini telah lama, sejak tahun 2016 lagi. Dan hari ini hari significant di mana saya berjaya untuk mengenengahkan seorang tokoh yang telah saya tahu sejak sekolah lagi. Saya duduk di Air Hitam, di tanah kawasan kampung yang di mana anak-anak SM Zainal Abidin Tanah Wakaf berhuni. Dan saya kenal dengan cucu-cucu beliau termasuk Ilan dan juga beberapa orang your cousin yang lain, Zainal Azwar dan sebagainya. Haji SM Zainal Abidin ini kepada saya bukan hanya seorang pejuang kemerdekaan, bukan hanya seorang pengasas UMNO Pulau Pinang, bukan hanya tokoh pendidik, kita tahu sekolah dan banyak tempat masuk jalan SM Zainal Abidin. Pada mulanya kaunsel telah buat silap ejaan, dan saya minta dia orang betulkan. Saya kontak Star dan sebagainya, Star pun silap. Star ingat Zaba Zainal Abidin, itu Zainul Abidin, Zainul. Dia orang tak Zainal, itu orang lain. Dia mereka pun tak tahu. MPP, ya, Datuk balik ke sini. MPP pun tak tahu apa tokoh yang memang besar. Sebab SM Zainal Abidin ini disebut dalam banyak buku sejarah. Salah satunya ialah W.R. Roth. Roth ialah seorang historian of Malay society, modern Malay society. Dan W.R. Roth dalam saya ingat sebagian besar bukunya menyebut kegiatan SM Zainal Abidin dalam tahun 30-an dan 40-an sebelum Perang Dunia Kedua, PASPAM maksudnya. PASPAM ialah satu gagasan sebelum ada Facebook, sebelum ada apa lagi, yang telah diusahakan untuk menyatu padukan, untuk connect Melayu bukan hanya di Pulau Pinang tapi seluruh tanah Melayu. Jadi ini satu gagasan yang penting sebagai penyatuan orang Melayu Islam dalam zaman sebelum Perang Dunia Kedua. Jadi saya ingat ini kita perlu tahu. Dan semasa saya sekolah dulu, salah satunya ialah qualification BA. BA Geography. BA Geography, saya tahu. BA Geography, External London. Masa itu. Ini penting. Ini pada masa itu tak ramai orang. Mungkin dia seorang, the first one yang mendapat BA External. Ini still London. Dan satu lagi ialah kaitan-kaitan network dengan pelbagai jaringan pemikiran. Jadi salah satunya ialah pemikiran yang dibawa, yang diwarisi dan yang diketengahkan. Satu lagi ialah dalam salah satu ceramah yang saya hadir di Georgetown World Incorporated di Archie Street. Lepas itu the director and few others came to me. Can you recommend buku-buku mengenai sejarah Melayu Pulau Pinang? Saya pun tunjuk, itu tahun 2015 tu. Kami Ulino P. Ramli. Saya terkejut. Mereka hanya tahu P. Ramli. So, that is one of the triggers di mana balik my USM, saya minta library kutip, termasuk buku Datuk. Termasuk, I don't know whether they gave or not. Tapi saya telah mencadangkan masa tu, I think it's not for sale, but saya minta dia orang cari. Datuk Zainal Aziz. Datuk Zainal Aziz. Cari buku tu bagi kepada Georgetown World Heritage Incorporated. Maksud dia di sini, dalam naratif Melayu Pulau Pinang,
Melayu Pulau Pinang tidak diketengahkan dalam naratif negeri Pulau Pinang. This is a tragedy. Okay. Kalau bila dia kata they only know P. Ramlee, I was angry and I was sad. Don't tell me hundreds of years of history, satu, okay, hundreds of years of history. Our Tok Nenek came and formed the society di Tanjung. Yeah. Tanjung is the society that was formed by the various influence, by the various spice route dan macam-macam lagi. It's a culture by itself. Dan juga modern history of Pulau Pinang. The Penang establishment does not know. So what we're doing now is to mengarus perdanakan to mainstream cerita-cerita asal keturunan Melayu Pulau Pinang. Dan dalam hal ini I started to convene this project dalam bulan awal tahun ini. The first lecture was bulan Januari tahun 2022. Kita telah jemput Datuk Baharudin Ahmad, dulu ISTEC, Datuk Baharudin Sungai Pinang, orang Sungai Pinang. Dia PhD dalam falsafah, dia bercakap mengenai kegiatan Sufism, tarikat, intellectual life di Tanjung. It's a very rich life. Dan lepas itu kita telah menjemput Dr. Muhammad Khalid. Ya. Ekonomi, saya minta dia cakap dari zakat, bukan dari segi menyelesaikan masalah, tetapi untuk kita membudayakan zakat, idea zakat, erti zakat di Pulau Pinang. And then lepas itu saya pun cakap mengenai kewartawanan dan surat khabar Melayu di Pulau Pinang. Very rich. In fact, the first Malay newspaper di Malaysia, Jaya Peranakan, walaupun di Singapura, 1876, editornya dilahirkan di Pulau Pinang. Pinang, ma'am. Dan mengajak Sultan Kedah. Jadi asalnya ialah dari Pulau Pinang. Jadi inilah kekayaan yang kita nak di-capture dan kita nak document. Terutama sekali kehidupan budaya, intellectual, social di Tanjung. Istilah Tanjung ni saya create specifically untuk this one. Melayu Tanjung. I know ramai orang yang tak suka. Mereka oppose term Melayu Tanjung. Termasuk orang Melayu sendiri. Termasuk some academics juga. Tapi I go on it, satu orang Tanjung, satu Melayu Tanjung is a peculiar kind of identity. Sebelum Perang Dunia Kedua yang, yalah, Datuk, saya tak nak, saya born in 1957. So, yang saya tahu melalui my parents, bapa saya, Muhammad Nur Marikan, dia selalu cerita, mak saya, dia also a good storyteller, my mother is still around. So, I benefited from these people, I benefited from my uncles and my other relatives as well. So, these are the people yang a great storytellers to me. And kita belajar teladan dan good manners dan sebagainya melalui mereka. Dan juga salah silah tu is not just branch. Tapi it's a node of network and relationship. Ini yang saya juga cuba build dari segi salah silah yang keluarga kita tahu. Jadi pada hari ini kita bertuah untuk di mana anak bongsu SM Haji SM Zainal Abidin telah sudi untuk bercakap. Dan hari ini juga saya ada ramai orang yang saya kenal. Yang utama saya pasal introduce Ahmad Syazani, dia terbang daripada Kuching sampai daripada Kuching Sarawak hari ini. Pesarah UNIMAS hanya spesifik untuk sesi ini. Lagi itu dia tak pernah main Pulau Pinang. Jadi saya minta dia datang Pulau Pinang dan hadir di sini. Dia juga student di ISTEC dan Pesarah UNIMAS, dan juga Ilan dan Datuk Wahab dan Datuk Malik dan lain-lain yang terpaksih. Dan juga kita ada online. Syekh Asgar. Jadi saya nak memperkenalkan Datuk Zainal Arsyad. Datuk Zainal Arsyad dilahirkan di Pulau Pinang pada bulan Jun 1936. Di Yahudi Road. Yahudi Road ni kaya dengan budaya. Sebab Yahudi Road ni I discovered was also my father Kintalin. Kintalin Datuk Keramat yang depan Padang Burung, Dua Bang Dua Kintalin. And selalu dia cerita pasal Yahudi Road. So I discovered that Yahudi Road, Hutton Lane, were their playground. You all were playground. My father, late father, they both passed away 3 years back. Contemporary to Zainal Aziz. Lepas sekali.
Jadi ada satu gambar tu, Zara tidak apa ni bapa Zubaydi, ada Zubaydi. Zubaydi. Yes. Yeah. So Zubaydi was together with, dalam studio with my father. Datuk Bendau kan. So that was the playground. Okay? And I could imagine apa those network of roads, cultural geography, Hutton Lane, Yahudi Road, Irving Road, Kinta Lane, Siang Tik Road, semua tu kawasan-kawasan they were rich in history that we have to capture. Ada satu novel Aci Padmadi, Azmi Marekan. Dia tulis satu novel Aci, they capture this the cultural geography. Kereta kuda, kereta kuda 6, kereta kuda 2. So ada perbezaan dari segi social status macam-macam. Jadi these are the years, tahun 30-an, 40-an. Datuk Zainal ialah anak bongsu Haji SM Zainul Abidin. Bersekolah di Sekolah Melayu Jalan McAllister, Francis Flight School dan Penang Free School. Sama kita, Francis Flight dan Penang Free School. Datuk Zainal Asyad bekerja sebagai guru pelatih di Sekolah Kebangsaan Francis Flight setelah tamat pelajaran sekolah menengah. Ini Profesor Gauss ya. Selamat datang. Duduk. Selepas 6 bulan bekerja, beliau dipilih untuk dilatih di Maktab Perguruan Kirby ya, England pada tahun 1954. Sekembalinya ke tanah air, beliau dipilih bersama 4 orang guru berkelulusan Maktab Kirby untuk Kirby untuk dihantar berkhidmat dengan Jabatan Pelajaran Brunei sebagai guru pinjaman. Semasa di Brunei, Datuk Zainal Asyad bersama rakan-rakannya dipilih untuk membantu menubuhkan Maktab Perguruan Melayu yang pertama di Brunei. Apabila tamat perkhidmatan di Brunei pada tahun 1961, beliau balik ke tanah air dan ditempatkan di Sekolah Menengah Westlands. Pada satu hari bulan Januari tahun 1964, beliau dilantik menjadi guru besar Sekolah Menengah Melayu yang pertama di Tanjung. Sekolah itu diberi nama Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Residensi bertempat di Sepoy Lines. Ada lagi? Sekolah perempuan. Setahun kemudian sekolah itu berpindah ke sekolah baru di Jalan Counter Hall, sekarang Jalan P. Ramli. Sekolah itu diberi nama Sekolah Abdullah Munshi. Pada 1 hari bulan Ogos tahun 1966, Encik Saleh Husin, kemudian Datuk Saleh, mengambil alih tugas guru besar dan Datuk Zainal Asyad bertugas sebagai penolong kanan. Ayadi Sekolah Abdullah Munshi. Beliau bertukar pekerjaan pada tahun 1967 apabila berjaya mendapat jawatan penerbit rancangan di TV Malaysia. Pada tahun 1973, selepas 6 tahun di TV Malaysia, beliau sekali lagi bertukar jawatan, kali ini ke Perbadanan Kemajuan Pelancongan yang sekarang ini dinamakan Tourism Malaysia. Sebelum ini TDC. Tourism Development Corporation. 50 years today. 50 years today. Tahun yang ke-50. TDC. Established in 1972. Tak dengar apa pun? Tak dengar. Pada tahun 1977, Datuk Zainal Asyad dihantar ke London untuk bertugas sebagai wakil Malaysia dalam bidang pelancongan. Beliau bertugas di Pejabat Tourism Malaysia London selama 10 tahun. Pada tahun 1986, beliau balik ke tanah air setelah dilantik menerusi bahagian pemasaran Ibu Pejabat Tourism Malaysia. This is 86 saya baru kerja di ITM. My first day, the year that I reported for work. Datuk Zainal Asyad bersara pada tahun 1988 setelah bertugas 15 tahun dalam bidang pelancongan. Sebagai anak Tanjung yang telah berkhidmat selama 30 tahun dengan kerajaan, beliau telah dianugerahkan dengan bintang PKT dan DSPN oleh Kerajaan Kuala Pinang. Beliau mempunyai seorang isteri, 3 orang anak dan 5 orang cucu. Dan Datuk telah beritahu saya insyaAllah akan menyambut cicit pertama pada bulan ini. Belum. Beliau sekarang tinggal di Subang Jaya, Selangor. Dalam majlis hari ini, Datuk Zainal Asyad akan merakamkan, telah merakamkan dan kita siarkan rakaman. Dari sebelum itu,
kita serahkan kepada Datuk Zainal Arsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Prof. Murad kerana sudi menyebut saya dan masukkan nama ayah saya dalam siri syarahan ini. Yang keduanya, saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak USM, terutamanya Puan Fujika yang telah menolong saya banyak, berhubung dengan saya, liaison, berkenaan dengan beberapa perkara. Terima kasih. Tuan-tuan dan puan-puan, para pendengar, saya dah meningkat umur. Kalau nak cakap sejam, tak boleh ingat fakta. Jadi apa saya buat? Saya buat video. Buat video ni amateur video. Bukan video buat di studio mana-mana. Saya buat video di bilik belakang rumah saya. Rumah saya dekat dengan LRT station, dekat dengan Subang Airport, dekat dengan jalan belakang. Sambil duk buat video, ada lori kata, paper lama, kena berhenti. Start balik. Tengah duk buat recording, kapal terbang atas kapal rumah. Stop recording. Buat lagi recording, LRT pula jalan. Jadi lama-kelamaan saya kata, saya tak boleh tunggu lah. Berkali-kali dah berhenti, rekod, berhenti, rekod. Saya kata tak apa. Kalau dengar LRT, itu sebahagian daripada persembahan saya. Kalau ada apa-apa persoalan, tolong tanya lepas melihat video yang saya buat. Sebab itu saya minta maaf. Video ini amateur video. Bukan video buat di studio. Okey, sekarang kalau boleh, boleh mainlah video tu, kita tengok. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ingin bermula dengan memperkenalkan keluarga Haji SM Zainal Abidin. Beliau adalah anak lelaki AP Sultan Maidin yang keempat. Duka cita gambar ibunya yang dikenali sebagai Mak Tangci tidak ada dalam simpanan keluarga kami. Keluarga beliau, 9 orang kesemuanya, iaitu 6 lelaki dan 3 perempuan. Ini gambar anak-anak lelaki AP Sultan Maidin. Anak sulung yang bernama Muhammad Ibrahim meninggal dunia semasa masih muda dan tak ada dalam gambar ini. Dari kiri, anak kelima SM Muhammad Hussein. Anak ketiga SM Muhammad Hanif, anak kedua SM Muhammad Yusof, anak keempat SM Zainal Abidin dan anak keenam SM Muhammad Ishaq. Untuk makluman para hadirin yang berasal dari Tanjung, SM Hanif ialah bapa mertua kepada Prof. Datuk Muhammad Gaus Nasruddin. Beliau kahwin dengan sepupu saya. Orang Tanjung kata, uru kapal. Satu kapal dalam bahasa Tamil. Saya pernah bertanya bapa saya, kenapa dia seorang sahaja yang namanya tidak mula dengan Muhammad. Beliau sendiri pun tidak pasti. Mereka kesemuanya dilahirkan di rumah nombor 167, Lorong Cekla, yang sekarang ini dinamakan Jalan Algaya. Tiga orang anak perempuan AP Sultan Maidin ialah Fatimah B, Syahrum B dan Zaitun B. Gambarnya tidak ada dalam simpanan. Beberapa orang cucu AP Sultan Maidin yang agak dikenali ramai, terutama orang-orang Tanjung, ialah
Abdul Majid SM Muhammad Yusof yang pernah menjawat beberapa jawatan kanan dalam kerajaan, antaranya Pengarah Intan, Ketua Setiausaha Kementerian Penerangan dan kemudiannya Kementerian Kesihatan, Datuk Haji Nor Ahmad Mokhtar SM Muhammad Hanif, mantan pengurus besar Penang Development Corporation PDC, abang saya Datuk Haji Zainul Alam SM Zainul Abidin, Pengarah RTM Pulau Pinang, abang ipar saya Datuk Haji Aziz Muhammad Ibrahim, bekas Exco Negeri Pulau Pinang. Beliau adalah anak kepada Puan Fatimah B. Sultan Mahidin. Datuk Seri Haji Sheikh Dab Muhammad Ismail, bekas Hakim Mahkamah Rayuan, adalah anak Puan Syahrum B. Sultan Mahidin. Itulah serba sedikit tentang keluarga SM Zainul Abidin. Haji SM Zainul Abidin telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Melayu Chaurasta, Jalan Hatim. Kemudian, sesudah tamat darjah 4, beliau telah berpindah ke Government English School. Di waktu itu, sekolah itu terletak di Jalan Fakwa, berhadapan dengan Mahkamah Tinggi. Apabila Penang Free School di Green Lane, sekarang Jalan Masjid Negeri, siap dibina, Haji SM Zainul Abidin berpindah ke situ. Pada tahun 1916, beliau telah lulus peperiksaan Senior Cambridge. Oleh kerana umur masih muda, beliau mengambil peperiksaan Senior Cambridge 3 kali dan mendapat grade 1 dalam ketiga-tiga peperiksaan. Semasa menjadi penuntut darjah 9, beliau pernah menjadi ketua murid, head boy, selama 2 tahun, iaitu pada tahun 1917 dan 1918. Oleh kerana pengajian dan kelulusan Senior Cambridge yang amat cemerlang, pihak sekolah di bawah Guru Besar Mr. R.H. Pinhon telah menganugerahkan pingat Order of Merit kepada beliau. Seorang lagi anak Melayu yang mendapat anugerah sedemikian ialah Datuk Paduka Dr. Abdul Wahab Arif pada tahun 1935. Kerana minat beliau hendak menjadi seorang guru, Mr. H.R. Cheeseman, Pengarah Pelajaran Negeri Pulau Pinang, telah menawarkan kepada beliau jawatan guru pelatih di Penang Free School pada tahun 1918. Setelah terlatih, beliau berkhidmat sebagai seorang guru di Penang Free School selama 20 tahun. Sebagai seorang pendidik yang gigih, beliau menabur bakti mendidik anak bangsa. Semasa menjadi guru, beliau telah banyak menyumbangkan tenaga dan khidmat bakti dalam meningkat pencapaian akademik pelajar-pelajar. Itulah objektifnya yang utama sebagai seorang guru dan pendidik di Penang Free School. Di antara penuntut-penuntutnya di Penang Free School adalah YTM Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, almarhum Tuanku Syed Putra Jamalulair Raja Perlis, Tun Dr. Lim Chong Yu, bekas Ketua Menteri Pulau Pinang, Tan Sri Syed Hassan Aidid, Dr. Syed Muhammad bin Alwi Al-Hadi, Dr. Abdul Aziz bin Omar, Datuk Paduka Dr. Abdul Wahab Arif, Dr. Abdul Ghani bin Muhammad dan Haji Yusof Rawa, bekas Presiden PAS. Semasa menjadi guru,
beliau mempunyai minat yang tinggi terhadap aktiviti sukan serta mencebur diri dalam pergerakan penyakap. Beliau berminat dalam sukan kriket, bola sepak dan jujitsu, judo. Beliau telah menjadi juara dalam pertandingan judo antara sekolah-sekolah. Minat Haji SM Zainal Abidin terhadap aktiviti pengakap begitu mendalam sehingga beliau dikurniakan bintang Baden-Powell semasa menjadi ketua perkumpulan pengakap di Georgetown. Dan seterusnya, dinaikkan pangkat menjadi penolong pesuruhjaya pengakap Melaya. Semasa berada di dalam pergerakan pengakap, hobi beliau adalah memasak. Hobi ini diiktiraf apabila beliau dipilih menjadi pengadil di dalam satu pertandingan masak-memasak oleh kumpulan pengakap seluruh Tanah Melayu yang telah diadakan di Pulau Pinang. Apabila sudah meningkat umur 22 tahun, bapaknya memberi nasihat kepadanya supaya berfikir sama ada hendak berumah tangga atau tidak, kerana calon bakal pengantin pun sedang menunggu. Bukan orang lain tetapi jari peranakan juga. Haji SN Zainal Abidin bersetuju dengan pendapat ibu bapanya. Beliau telah diijab kabulkan dengan seorang gadis yang rupawan dari kampung Jawa Lama, Pulau Pinang. Gadis rupawan itu bernama Wan Rashidah atau Cik Wan binti Hamid Sultan Marikan. Perkahwinan telah berlangsung pada tahun 1922. Kasih sayang terhadap isterinya tidak berbelah bagi walaupun sibuk dengan jadual di sekolah. Mereka mempunyai 11 orang anak dan seorang anak angkat. 8 lelaki dan 4 perempuan. Saya anak bungsu, lelaki. Ini gambar anak-anak lelaki. Berdiri dari kiri, anak yang ke-8, Zainal Alauddin. Anak ke-6, Haji Zainal Aminuddin. Anak ke-9, Haji Zainal Akbar. Duduk dari kiri, anak 65, Datuk Haji Zainal Aziz. Anak yang ke-2, Zainal Amel. Anak sulung, Haji Zainal Arifin. Dan anak yang ke-3, Datuk Haji Zainal Alam. Saya tak ada dalam gambar ini kerana masa itu saya bertugas di Brunei. Ini pula gambar anak-anak perempuan. Anak perempuan sulung, Datin Hajah Wanci. Anak ke-2, Hajah Wan Majbin. Anak perempuan yang ke-3, Hajah Wan Embun. Dan yang akhir, Datin Hajah Cik Miah. Semasa mengajar di Penang Free School, beliau mempunyai kepakaran dalam pengajaran beberapa mata pelajaran, termasuklah ilmu alam, sastra, English literature, bahasa Latin dan bahasa Perancis. Ketika berkhidmat sebagai seorang guru terlatih, beliau sedar bahawa dengan lulusan minimum, beliau tidak akan berjaya untuk mencapai kemajuan yang tidak terbatas. Oleh kerana keinginannya dan minatnya untuk terus maju dalam bidang pendidikan, beliau telah membuat beberapa penyelidikan bagaimana hendak belajar sehingga mendapat ijazah universiti luar kampus, off-campus degree. Akhirnya, beliau telah bertekun dan mengikuti kursus melalui POS dengan University London
dan dengan berkat pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, beliau telah lulus peperiksaan menjadi anak Melayu yang pertama mendapat ijazah BA dari University London sebagai siswa luar kampus pada tahun 1933 sesudah mempunyai 8 orang anak. Sungguh pun berkelulusan BA, beliau masih diberi gaji guru biasa saja. Sehinggalah pada tahun 1938, apabila ibu berjabat Jabatan Pelajaran di Singapura di waktu itu, telah mengiktiraf kelulusan beliau. Setelah berkhidmat di Penang Preschool selama 20 tahun, Haji SM Zainal Abidin telah dilantik mengambil alih jawatan guru besar di Francis Lab School daripada guru besar bernama Mr. T.P.M. Lewis. Murid-murid sekolah kagum melihat seorang Melayu menjadi guru besar di sekolah Inggeris. Tugas beliau bukan saja memantau kedudukan pendidikan murid-murid sekolah atau prestasi guru-guru, malah beliau bermain peranan yang aktif dengan memasuki bilik darjah untuk mengajar. Mata pelajaran yang beliau minat mengajar ialah ilmu alam, ilmu kesihatan dan sastra Inggeris, English literature. Kerap kali murid-murid akan dibawa ke Dewan Besar Sekolah untuk mengambil bahagian dan berlakon watak-watak mengikut buku sastra yang dipelajari itu. Murid-murid diberi peluang berinteraksi supaya mereka dapat memahami cerita yang dilakonkan itu. Demikian juga dengan mata pelajaran ilmu alam. Murid-murid mesti tahu melukis peta-peta supaya walau apa peta di hadapan mereka pun, mereka berasa lebih senang untuk menceritakan dan menulis tentang kedudukan sesuatu negara dengan tepat dan mudah. Keputusan peperiksaan murid-murid meningkat. Sesudah beliau berkhidmat selama 10 tahun sebagai guru besar di Francis Light School, beliau dinaikkan pangkat menjadi Nazir Sekolah-Sekolah Melayu di Pulau Pinang. Setelah berkhidmat selama 2 tahun sebagai Nazir, beliau bersara pada tahun 1953. Tetapi masih aktif dalam bidang pelajaran dan urusan politik negara. Selepas bersara, dalam usaha untuk meningkatkan pelajaran pelajar-pelajar yang terkandas, terutamanya murid-murid atau penuntut-penuntut di dalam peperiksaan darjah 9 Senior Cambridge atau School Certificate, beliau telah membuka kelas tuition khas untuk pelajar-pelajar ini di rumahnya. Beliau mengajar hampir ke semua mata pelajaran kecuali lukisan. Apabila bilangan pelajar menambah, beliau telah berusaha untuk mengadakan sebuah kelas di bangunan klinik jururawat di Jalan McAllister yang dinamakan Parent School. Kesatuan Anak-anak Muda Muslim atau Young Muslim Union, YMU, telah ditubuhkan pada tahun 1911 dan dipimpin oleh seorang pemuda yang gagah bernama Hamid Khan. Young Muslim Union tidak bergerak pintas
kerana keahliannya terbatas. Apabila pemuda-pemuda jari peranakan telah meningkat umur, mereka mula masuk menjadi ahli YMU. Salah satu sebab peningkatan keahlian ialah kerana aktiviti-aktiviti YMU yang sangat menarik, terutama sekali dari segi membantu meninggikan ekonomi orang-orang Melayu jawi peranakan. Selain daripada itu juga, hal-hal pelajaran, agama, sosial dan sukan diberatkan. Kebanyakan keahliannya terdiri dari para pemuda Melayu yang elit dan boleh berbahasa Inggeris selain dari bahasa Melayu. Ahli-ahli digalakkan menaruh minat dalam aktiviti-aktiviti persatuan dan sentiasa menghadiri mesyuarat serta memberi sokongan padu dalam semua aktiviti agama, sosial dan sukan. Haji SM Zainul Abidin telah dipelawat bersama-sama abang-abangnya Haji SM Yusof dan SM Hanif dan adiknya SM Hussein untuk menjadi ahli Young Muslim Union, kerana didapati mereka ini adalah daripada golongan yang terpelajar dan berdisiplin. Buah fikiran mereka telah dapat mempengaruhi serta menggalakkan orang-orang Melayu lain menyertai Young Muslim Union. Inilah satu-satunya kelab peranakan Melayu yang mempunyai tempat untuk bermain tenis, biliard dan badminton. Selain dari kegiatan sukan, tiap-tiap tahun selepas sahaja perayaan Hari Raya Aidilfitri, Young Muslim Union akan mengadakan jamuan besar-besaran perjumpaan silaturahim antara ahli-ahli, keluarga mereka dan golongan-golongan daif. Di majlis itu, pelbagai jenis makanan disajikan dan banyak hadiah disediakan untuk kanak-kanak yang hadir. Jamuan tersebut diikuti dengan pertunjukan magic atau silap mata. Pancaragam yang masyhur juga turut menghiburkan para deputan. Haji SN Zainul Abidin telah dilantik menjadi Presiden Young Muslim Union dari tahun 1935 sehingga mulanya peperangan dunia kedua. Selepas perang, Young Muslim Union telah gagal mendapat sokongan dari ahli-ahli oleh kerana ramai ahli-ahlinya terlibat dalam kegiatan Persatuan Melayu, Pulau Pinang dan juga UMNO dan lain-lain lagi. Lama-kelamaan, YMU pun dibubarkan. Haji SM Zainul Abidin selain dari melibatkan diri dalam YMU, juga menjadi ahli dalam Persatuan Pengakap Pulau Pinang dan Old Freeze Association. Pada tahun 1933, muncul satu lagi badan yang terdiri dari ahli-ahli penulisan dan karyawan. Badan ini dinamakan Persaudaraan Sahabat Pena. Ia diwujudkan untuk mendirikan satu perhubungan dan persahabatan yang sempurna di antara ahli-ahlinya bagi menjiwakan satu ikatan persahabatan yang kukuh di antara satu sama lain, menggalakkan karang-mengarang dan kegemaran membaca di dalam bahasa Melayu sesama ahli-ahlinya. Persatuan itu juga bertujuan menyelidik dan meluaskan pengetahuan sejarah tanah air, adat resam dan penggunaan bahasa Melayu. Yang cerdik pandai buat pertama kalinya berjumpa di Taiping
untuk mengadakan mesyuarat perasmian. Mesyuarat telah melantik Haji SM Zainul Abidin sebagai yang dipertua PASPAM yang pertama pada tahun 1934. AJK-nya terdiri dari Tuan Syed Sheikh Al-Hadi, Muhammad Yunus bin Abdul Hamid, SM Hanif, Muhammad Ali bin Kalam, Nyak Muhammad Amin, Muhammad Soro bin Manas dan Muhammad Hashim. Setiausahanya ialah Tuan Syed Alwi bin Syed Sheikh Al-Hadi. Sebagai aktiviti riadah, beliau akan kumpulkan anak-anak untuk bercerita kepada mereka cerita-cerita dongeng rekaan sendiri. Kegemaran ini beliau lakukan sehingga dapat cucu-cucu. Beliau juga tidak ketinggalan bermain muzik. Beliau boleh bermain pelbagai jenis alat muzik seperti harmonium, organ dan piano yang dipelajari dari kawan-kawan yang bermain alat-alat tersebut. Beliau telah menubuhkan pancaragam Darussalam Harmonium Party yang dianggotai oleh anak-anak beliau, dan permainan pancaragam tersebut berjaya disiarkan melalui stesen radio ZHJ Pulau Pinang dalam tahun 30-an. Tentera Jepun menyerang Melaya pada tahun 1941 dan Pulau Pinang jatuh ke tangan pemerintahan Jepun pada bulan Disember 1941 setelah dipegangi dengan bom. Setibanya tentera Jepun di Pulau Pinang, tugas pertama mereka adalah membebaskan semua banduan di dalam penjara di Pulau Pinang. Bukan saja Pulau Pinang, di seluruh Melaya. Haji SM Zainul Abidin telah dikerah oleh pegawai kanan tentera Jepun untuk berkhidmat dengan kerajaan tentera Jepun. Pekerjaan beliau ialah sebagai juruhebah stesen radio Jepun Pulau Pinang yang bertempat pada mulanya di stesen radio ZHJ di Jalan Perak, dan selepas itu berpindah ke CRC, Chinese Recreation Club, diubahsuaikan oleh kerajaan Jepun dan dijadikan Penang Oso Kyoku Broadcasting Station. Ketua propaganda Jepun di masa itu ialah Lieutenant Hani Inaba, dan Dai Nippon Propaganda Officer Lieutenant Aro Nagasawa menjadi pembantunya. Haji SM Zainul Abidin juga bertekun mempelajari bahasa Nippon, bahasa Jepun, dan membuat terjemahan ke dalam bahasa Melayu. Pegawai-pegawai Jepun tertarik dengan sikapnya. Sesudah mempelajari bahasa Jepun dalam sedikit masa, beliau dapat mengarang sebuah buku kecil, Belajar Bahasa Jepun dalam 6 minggu. Buku ini laris dijual dan dicetak sehingga 4 kali. Semasa pemerintahan Jepun, ramai guru sekolah Inggeris tidak mempunyai pekerjaan kerana sekolah-sekolah Inggeris ditutup sama sekali. Ramai beralih kepada menjalankan pekerjaan sendiri seperti berniaga, berniaga kecil-kecilan, menjual kuih moy, menjual kayu bakau, arang, dan ada juga yang melibatkan diri dengan kedai-kedai runcit atau cucuk tanam. Mereka tanam sayur
untuk dijual di pasar-pasar. Yang mempunyai tenaga masih boleh mempertahankan diri, tetapi yang lemah ramai ditimpa penyakit dan akhirnya meninggal dunia akibat kekecewaan. Haji SM Zainul Abidin bekerja dengan rajin dan dedikasi sebagai juruhebah Bahasa Melayu, stesen radio Jepun, sehingga mendapat kepujian daripada ketuanya. Letnan Hani Inaba telah ditukar ke Kuala Lumpur untuk mengetuai cawangan propaganda Jepun bagi seluruh Melayu. Sebelum ia bertukar ke sana, beliau telah menaikkan pangkat Haji SM Zainul Abidin menjadi Ketua Juruhebah. Dengan kenaikan pangkat itu, beliau telah diberi seorang penolong juruhebah bernama Bashir bin Haji Ahmad. Nah, itu juruhebah Melayu yang kedua. Pada bulan Jun tahun 1945, peperangan Pasifik berakhir akibat pihak bersekutu Amerika dan Inggeris bersepakat melepaskan bom atom di dua wilayah Jepun, iaitu Hiroshima dan Nagasaki. Beratus ribu rakyat Jepun berkorban akibat serangan itu. Selepas itu, Maharaja Hirohito telah menyerah kalah dan seterusnya mengarahkan tenteranya meletakkan senjata. British Military Administration, BMA, pada bulan September tahun 1945 mulai berkuasa semula di Melaya, dan pada bulan Oktober Haji SM Zainul Abidin telah dijemput oleh bekas rakan sejawatnya di Penang Krisco, Mr. J.N. Davis, yang bertugas dengan British Military Administration supaya membuka semula Francis Light School dan bertugas kembali sebagai guru besar. Beliau telah juga diminta mendaftarkan semula murid-murid yang hendak meneruskan pelajaran mereka. Setelah pendaftaran Francis Light School beroperasi seperti sedia kala, guru-guru sekolah yang bekerja sebelum perang semuanya kembali bertugas, walaupun ada di antara mereka yang telah uzur. Haji SM Zainul Abidin boleh dikatakan seorang pendidik yang berpandangan jauh, seorang pengarang, penterjemah, pemuzik, pencipta lagu, pengarah lakonan dan juga seorang reformis yang berkarisma. Beliau juga menegaskan betapa pentingnya orang-orang Melayu mempelajari bukan sahaja bahasa Melayu tetapi perlu menguasai bahasa Inggeris dan juga lain-lain bahasa. Melalui bahasa Inggeris, pelbagai ilmu dapat dipelajari dan dikuasai. Seperti abangnya Haji SM Yusof, Haji SM Zainul Abidin juga telah menghasilkan beberapa buah buku yang popular pada masa itu. Beliau telah mengarang 6 buah buku dan menterjemah 3 buah buku. Buku-buku yang dikarang ialah Buku Ilmu Pengakap tahun 1938, Latihan Bahasa Kebangsaan 1958, Anak Monyet dengan Lebah 1958, Speak Malay in 5 Weeks 1959, Ucapan-ucapan yang tersedia dalam Bahasa Kebangsaan untuk Semua Masa 1960, God and Man 1965.
buku-buku terjemahan ialah buku Latihan Ilmu Alam, terjemahan dari buku Dr. L.I. Lewis 1960. Pelik tetapi benar dari buku Sexology 1961. Kejadian Luar Biasa Masa Cuti Sekolah, terjemahan buku fiksyen C.L. Jackson 1963. Tahun 1945-1957 menyambung semula politik Melayu untuk menuntut kemerdekaan bagi tanah Melayu. Waktu itu merupakan jangka masa yang penting dalam sejarah perkembangan politik orang-orang Melayu. Mereka hendak menuntut keadilan dan mahukan Melayu merdeka. Di antaranya ialah penentangan penubuhan Malayan Union oleh Kerajaan British dan menentukan penubuhan Kerajaan Persekutuan yang akan meletakkan orang-orang Melayu pada kedudukan yang lebih terjamin daripada apa yang dicadangkan oleh Malayan Union. Peristiwa tersebut telah mempengaruhi perkembangan dan kegiatan politik orang Melayu, khususnya di Pulau Pinang. Apabila selesainya Kongres Perhimpunan Melayu, maka dengan serta-merta Kongres tersebut telah bersetuju menubuhkan satu badan politik yang dinamakan Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu, dalam bahasa Inggeris, United Malay National Organization atau nama ringkas UMNO, di bawah kepimpinan Allahyarham Dato' Hon bin Jaafar. Wakil-wakil kesemuanya bersetuju dan digesa supaya tiap-tiap negeri menubuhkan UMNO dengan kepentingan menentang Malayan Union sekeras-kerasnya. Ketika itu, dua orang ahli Parlimen British, iaitu Lieutenant Colonel Rhys Williams dan Captain Gammons, membawa tanah Melayu bagi meninjau sikap penduduk berhubung dengan Malayan Union. Ini telah memberi peluang kepada orang-orang Melayu, terutamanya di Pulau Pinang dan seberang Perai, untuk menyatakan pendirian mereka tentang Malayan Union. Satu pertemuan di antara Lieutenant Colonel Rhys Williams dengan pemimpin-pemimpin Melayu Pulau Pinang dan seberang Perai telah diadakan pada 26 hari bulan Mei tahun 1946. Di antara mereka yang hadir termasuk S.M. Aidit, Dr. K. Muhammad Arif, Haji S.M. Zainul Abidin, Haji Mokhtar dan Cikgu Nur bin Ahmad. Turut hadir juga adalah wakil dari ahli-ahli Persatuan Melayu Pulau Pinang, manakala seberang Perai pula diwakili oleh Encik Muhammad Sofi bin Ibrahim dan Encik Hashim bin Awang. Besar kemungkinan perjumpaan tersebut telah dianjurkan oleh Persatuan Melayu. Perjumpaan telah diadakan di Hotel ENO. Bagi pihak wakil-wakil Melayu, mereka langsung tidak setuju dengan penubuhan Malayan Union dan membantah sama sekali sekeras-kerasnya. Haji S.N. Zainul Abidin di waktu itu memegang jawatan guru besar Princess Light School. Dengan kerjasama dan usaha beliau, Mesyuarat Agung UMNO Melaya yang ketiga diadakan di Pulau Pinang pada 23
dan 24 April 1948. Haji SM Zainul Abidin dilantik menjadi pengerusi tetap UMNO Malaya. Persidangan itu telah dihadiri oleh Datuk On Bin Jaafar dan telah diadakan di Dewan Francis Light School. Upacara menaikkan bendera UMNO di perkarangan Padang Francis Light School telah diadakan sebelah pagi. Pada tahun 1948, politik orang-orang Melayu sekali lagi tergugat apabila orang-orang yang bukan Melayu di Pulau Pinang melancarkan gerakan pengasingan, Secession Movement, iaitu satu gerakan hendak mengasingkan atau mengeluarkan Pulau Pinang dari Persekutuan Tanah Melayu. Gerakan itu telah ditentang sehebat-hebatnya oleh Persatuan Melayu Pulau Pinang. Pada masa itu, Haji SM Zainul Abidin sedang menyandang jawatan yang dipertua Persatuan Melayu. UMNO Pulau Pinang bersama-sama kelab-kelab Melayu telah menjadi satu badan penentang kuat cadangan pengasingan itu. Alhamdulillah, cadangan itu walaupun dibawa ke Britain telah ditolak oleh Parlimen British. Haji SM Zainul Abidin telah memegang jawatan yang dipertua Persatuan Melayu Pulau Pinang dari tahun 1948 hingga 1951. Selepas itu, beliau telah tumpukan sepenuh tenaga terhadap UMNO kerana masa sudah tiba untuk terus bergolak mencapai kemerdekaan tanah air. Pada tahun 1955, Haji SM Zainul Abidin telah dipilih oleh Presiden UMNO YTM Tunku Abdul Rahman untuk bertanding dalam pilihan raya persekutuan yang pertama bagi kawasan Barat Daya Pulau Pinang. Di waktu itu, Pulau Pinang hanya mendapat dua buah kerusi saja, iaitu di Timur Laut dan Barat Daya. Calon MCA di Timur Laut ialah Encik Chi Sui Yi dan calon UMNO bagi kawasan Barat Daya ialah Haji SM Zainul Abidin. UMNO telah bersetuju dengan MCA dan Muslim League untuk menerima konsep kerjasama politik supaya ketiga-tiga parti membentuk satu pakatan yang diberi nama Perikatan Khas untuk Pilihan Raya. Simbol yang dipersetujui ialah kapal layar. Haji SM Zainul Abidin telah menang besar dengan mendapat 14,865 undi, manakala calon lawannya, seorang calon bebas, Isa Sulaiman, hanya mendapat 2,925 undi. Calon MCA Chi Sui Yi menang dengan mendapat sebanyak 7,253 undi. Beliau ditentang oleh dua orang calon bebas. Selepas bersara dari kerajaan, Haji SM Zainul Abidin telah dipilih menjadi pengerusi UMNO di dalam Mesyuarat Agung UMNO Pulau Pinang pada tahun 1953. Semasa memegang jawatan tersebut, beliau mempunyai sepasukan ahli jawatan kuasa yang cekap dan mereka telah berikrar supaya UMNO Pulau Pinang patut mendirikan sebuah bangunan sendiri dalam tempoh yang terdekat. Dengan berkat Allah Subhanahu Wa Taala, Haji SM Zainul Abidin
telah berusaha mendapatkan sekeping tanah daripada sahabat karibnya Encik Hamid Khan yang menjadi waris kepada datuk neneknya bagi tanah tersebut. Tanah itu terletak di persimpangan Jalan Yahudi, sekarang Jalan Zainul Abidin, dan Jalan McAllister. Waris tuan tanah telah menyerahkan tanah itu dengan satu syarat, iaitu tanah itu hendaklah digunakan untuk mendirikan bangunan khas untuk kegunaan orang-orang Melayu dan dipajak selama 99 tahun. Alhamdulillah, pada tahun 1954, bangunan dua tingkat siap dibina dengan kutipan derma daripada orang ramai selepas mengadakan beberapa program amal seperti persembahan Boria dan sebagainya. Bangunan itu dinamakan Dewan UMNO. Inilah bangunan UMNO yang pertama dibina di seluruh tanah Melayu. Untuk mendapatkan lebih sumbangan wang, semua peringkat ahli UMNO Pulau Pinang dan Seberang Perai telah bekerja dengan kuat dan rajin, tidak kira dari pergerakan pemuda atau wanita. Kesemuanya berganding bahu untuk mencari wang secukupnya bagi membiayai pembinaan bangunan UMNO tersebut. Waktu Haji SM Zainul Abidin berasa terlalu gembira adalah pada detik-detik menyambut Hari Kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Beliau berasa gembira kerana masih memegang jawatan pengerusi UMNO bahagian Pulau Pinang pada masa itu. Semua ahli UMNO di Pulau Pinang telah berkumpul di Dewan UMNO di Jalan McAllister pada 30 hari bulan Ogos 1957 mulai 6 petang untuk menghadiri upacara pembacaan Yasin dan Tahlil serta menyaksikan upacara menaikkan bendera Persekutuan Tanah Melayu di perkarangan Dewan UMNO. Pada genap pukul 12:30 malam, Tuan Sheikh Hassan Bajuni melaumkan azan sambil Haji SM Zainul Abidin menaikkan bendera dengan dikelilingi oleh veteran-veteran UMNO dan juga ahli-ahli dan pemimpin-pemimpin UMNO, tidak kira lelaki atau perempuan, tua atau muda. Mereka melaungkan merdeka sebanyak 7 kali. Malam itu sungguh meriah dan bersejarah. Ada yang mengalirkan air mata serta berdoa agar sekali merdeka tetap merdeka. Jamuan nasi bungkus telah disajikan kepada semua yang hadir. Nasi bungkus, tuan-tuan dan puan-puan, pada masa itu, nasi bungkus. Perjumpaan merdeka berakhir pada jam 2 pagi dan para ahli UMNO bersurai dengan membaca selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunku Abdul Rahman Putra berikrar apabila tercapainya kemerdekaan tanah Melayu, beliau dan rakan-rakan seperjuangan akan pergi ke Mekah untuk menunaikan ibadah haji. Haji SM Zainul Abidin adalah salah seorang
yang termasuk di dalam rombongan YTM Tunku ke Mekah. Pada 15 hari bulan Jun tahun 1958, beberapa orang ahli keluarga Haji S.M. Zainul Abidin berlepas ke Singapura untuk menghantar beliau dari lapangan terbang Paya Lebar. Kerajaan Malaya telah menyewa penerbangan khas dari syarikat KLM untuk membawa Tunku dan rombongan ke Mekah. Menghantar rombongan YTM Tunku dari Singapura ialah Encik Lim Yew Hock dan Encik Abdul Hamid Jumaat dan lain-lain ketua UMNO juga turut hadir di lapangan terbang Paya Lebar. Rombongan tersebut bertolak ke Colombo, Sri Lanka dan disambut oleh Gubernur Colombo di lapangan terbang dan dibawa ke rumah kerajaan untuk makan tengah hari. Penerbangan dari Colombo terus menuju ke Karachi, Pakistan dan disambut pula oleh Pesuruhjaya Tinggi Malaya ke Pakistan, Encik Khalid Awang Osman. Beliau juga turut mengikuti rombongan untuk bersama-sama menunaikan fardu haji. Di Karachi, YTM Tunku serta rombongan dijemput untuk makan malam di rumah Perdana Menteri Pakistan, Brigadier Faruz Khan Noon. Selepas Pakistan, rombongan kemudian berlepas ke Abadan. Abadan ialah sebuah bandar di sempadan negara Iran dan Iraq. Abadan kaya dengan hasil minyak petrolnya. Semasa di Abadan, rombongan Tunku telah disambut oleh Wakil Republik Indonesia yang bernama Bapak Sulaiman dan pembantunya Muhammad Saman. Selepas berada di lapangan terbang Abadan untuk beberapa ketika, rombongan terus berlepas ke Jeddah dengan pesawat yang sama, iaitu pesawat sewaan khas KLM. Alhamdulillah, pada 20 hari bulan Jun 1958, pada jam 1 tengah hari, kapal terbang KLM tiba di lapangan terbang Jeddah. YTM Tunku serta rombongan disambut oleh Tuan Syed Ahmad Jamaluddin, Wakil Kerajaan Malaya di Jeddah yang pertama, dan isteri beliau, Puan Aminah, serta Tuan Haji Kadir Tamim, Wakil Pejabat Urusan Haji. Rombongan dibawa ke rumah Tuan Syed Jamaluddin untuk berehat sebelum berlepas ke Madinah. Syekh Haji yang mengendalikan rombongan YTM Tunku ialah Tuan Haji Abdullah bin Yahya. Selepas berehat dan solat asar, rombongan pun berlepas ke Madinah dari Jeddah dengan dua buah kereta Cadillac. Jarak dari Jeddah ke Madinah lebih kurang 420 km dan perjalanan mengambil masa selama 6 jam. Di Madinah, YTM Tunku dan rombongannya menginap di rumah tumpangan yang agak selesa dan yang berdekatan dengan Masjid Nabawi. Di waktu itu, Jabat Urusan Haji tidak mempunyai rumah tumpangan sendiri. Tunku dan rombongan masing-masingnya menunaikan solat di Masjid Nabawi. Semasa sembahyang di kawasan Raudhah, Haji S.M. Zainul Abidin memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar keluarganya di Pulau Pinang berada di dalam keadaan sihat. Beliau memohon agar Allah Subhanahu Wa Taala memberi peluang kepada beliau supaya dapat datang untuk menunaikan fardu haji bersama-sama isteri beliau kelak, insya Allah. Sesudah itu, rombongan
diberi peluang menziarahi makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar Al-Siddiq dan Sayyidina Umar Ibni Khattab. Selepas ziarah wida di Masjid Nabawi, rombongan berlepas ke Mekah dan berihram di Bir Ali. Apabila sampai di Mekah, rombongan diterima oleh seorang keluarga diraja untuk membawa peti M. Tengku serta rombongan ke istana tetamu. Selepas solat Isyak, rombongan telah diberi peluang berjumpa dengan Raja Abdul Aziz Ibni Saud. Di majlis itu, Raja Abdul Aziz telah menghadiahkan sehelai jubah disulam dengan benang emas, seutas jam tangan emas dan senaskah Al-Quran besar kepada setiap ahli rombongan. Raja Abdul Aziz mengucapkan tahniah kepada YTM Tengku kerana usaha beliau mencapai kemerdekaan bumi Melaya daripada British. Selesai sahaja ibadat di Mekah, rombongan berlepas ke Arafah dengan Tuan Haji Kadir Tamin, pegawai dari Pejabat Urusan Haji, dan penolongnya Tuan Haji Karim. Selepas wukuf di Arafah, rombongan berlepas ke Muzdalifah dan seterusnya ke Mina. Setibanya di Mina, Tengku didapati demam panas dan perlu berehat dalam khemah berhawa dingin. Tuan Haji Kadir Tamin telah berusaha memanggil seorang doktor Melayu yang bertugas untuk jemaah haji dari Melaya supaya mengubati Tengku. Selepas dua hari, Tengku pun sehat seperti sedia. Di Mekah, Tuan Syed Ahmad Jamaluddin dan isteri menjadi tuan rumah menjamu YTM Tengku serta rombongan makanan masakan ala Kedah. YTM Tengku, Haji SM Zainul Abidin serta lain-lain ahli rombongannya selanjutnya mengerjakan tawaf wida sebelum berlepas ke lapangan terbang di Jeddah untuk pulang ke tanah air melalui Singapura. Sekali lagi, Encik Lim Yew Hock bersama-sama Encik Hamid Jumaat dan lain-lain pembesar UMNO tiba di lapangan terbang Paya Lebar untuk menerima rombongan YTM Tengku. Haji SM Zainul Abidin terus balik ke Pulau Pinang dengan pesawat Malayan Airways dan disambut oleh sanak saudara di lapangan terbang Paya Lebar. Satu perkara yang saya ingin mengumumkan ialah kegemaran Haji S.P. Abidin membuat ubat tradisional. Beliau mahir membuat ubat-ubatan tradisional seperti makjun, rempah ratus seperti putik buah kedekai, cabal pintal, biji buah pala, akar daun kaduk, lada ekor, getah anggur, madu lebah, minyak sapi dan bermacam jenis lagi dibeli di kedai ubat. Beliau sendiri akan memasak ubat makjun di masa lapang khusus untuk isterinya selepas bersalin. Selain daripada membuat ubat-ubatan tradisional, beliau juga pandai memasak hidangan masakan India, Pakistan, Inggeris dan Melayu. Beliau juga boleh memasak berjenis-jenis jam menggunakan buah-buahan tempatan seperti buah pala, rambutan, manggis dan nanas. Beliau pakar mengarang cerita pendek, terutamanya apabila hendak diceritakan kepada anak-anak dan cucu-cucu beliau.
cerita-ceritanya berunsur kejadian dan keindahan alam. Beliau suka menasihatkan kanak-kanak supaya menghormati ibu bapa dan berbaik dengan jiran dan sanak saudara. Beliau berminat membela ikan mas. Banyak jenis ikan mas ditempatkan di dalam beberapa buah tangki di halaman rumahnya. Beliau sendiri akan berusaha menukar air apabila tangki-tangki itu kotor, memberi makan kepada ikan-ikan supaya hidup dengan sihat. Kerajaan sangat prihatin tentang usaha-usaha Haji SM Zainul Abidin untuk meninggikan taraf kedudukan ekonomi, pelajaran anak-anak Melayu dan yang bukan Melayu. Pada tahun 1953, kerajaan British telah menganugerahkan kepada beliau pingat Jaksa Pendamai, JP. Beliau telah mewakili Pulau Pinang dalam beberapa badan kerajaan seperti University Court, University Melaka, Laporan Abdul Razak dan Laporan Abdul Rahman Talib, Ahli Jawatan Kuasa Badan Politik Perikatan dan juga menjadi Yang Dipertua Koperasi Perumahan Orang-Orang Melayu Pulau Pinang. Haji SM Zainul Abidin telah dianugerahkan dengan darjah kebesaran negara iaitu Johan Mangku Negara, JMN, pada tahun 1958, lepas sahaja Persekutuan Tanah Melayu mendapat kemerdekaan pada tahun 1957. Bagi memperingati jasa-jasa Haji SM Zainul Abidin BA sebagai seorang yang terpelajar dan pemimpin masyarakat yang berkarisma, sekolah menengah di Jalan Hamilton, Pulau Pinang telah dinamakan Sekolah Haji Zainul Abidin. Tindakan ini adalah usaha daripada Tan Sri Haji Muhammad Yusof Latif. Sahabat karib Haji SM Zainul Abidin, Tan Sri Syed Abbas Al-Habshi juga telah mencadangkan supaya rumah pangsa yang dibina oleh Koperasi Perumahan Orang-Orang Melayu di Jalan Perak itu diberi nama Taman Abidin untuk mengenang jasa Haji SM Zainul Abidin yang menjadi pengerusi pertama koperasi tersebut. Memandangkan beliau tinggal di Jalan Yahudi begitu lama, Kerajaan Pulau Pinang bersetuju dengan cadangan Tan Sri Haji Muhammad Yusof Latif supaya jalan itu ditukarkan namanya ke Jalan Zainul Abidin. Haji SM Zainul Abidin telah meninggal dunia pada 8 hari bulan Disember tahun 1969 masa berusia 71 tahun. Beliau disemadikan di tanah perkuburan Jalan Perak. Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama. Sekian persembahan saya mengenai ayah saya yang tersayang, Haji SM Zainul Abidin, BA, JMN, JP. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi kita telah mendengar riwayat hidup Haji SM Zainul Abidin dari anak bongsunya, Datuk Haji Zainal Arsyad. Ini sebahagian daripada kalau kita lihat sejarah keluarga Datuk, juga merupakan sejarah Pulau Pinang, ya, dan sejarah negara.
Jadi apa yang itu yang selalu kita saya lihat dari segi ketukuhan dan penglibatannya dalam arus perdana sejarah kemerdekaan Malaysia. Jadi sebelum kita jemput soalan ataupun pendapat daripada penonton di sini dan juga dalam talian, minta kalau Dato' nak tambah. Satu dua perkara saya nak sebutkan di sini. Mungkin ada ramai yang tak tahu. Juruhebah Melayu yang pertama di Malaya ialah Haji S.M. Zainul Abidin. Tahun 34. Masa itu di stesen ZHJ. ZHJ ni ialah wireless station. Penang Wireless Association bertempat di Jalan Perak, satu bangunan di Jalan Perak yang dipunyai oleh Mr. Ku Sian Yu. Dia hadiahkan rumah itu, dia jemput dua engineer orang Cina dan ayah saya. Dia kata buat stesen radio. Hebahkan dalam bahasa Melayu. Bila Jepun mengambil bahagian, apa ni, memerintah di Malaya, dan beliau dinaik pangkat dan mendapat seorang penolong nama Bashir bin Ahmad. Bila Bashir bin Ahmad jatuh sakit ataupun tak dapat datang, dia panggil anak dia, Zainul Alam, jadi juruhebah. Jadi Zainul Alam juruhebah di radio station Jepun. Selepas British balik ke tanah air, dia dipanggil membuka semula Francis Light School. Dia panggil Zainul Alam, kata sambunglah kerja dia di ZHJ dengan kerajaan British. Selepas itu baru apa ni, Radio Melaya muncul. Sebelum itu tak ada Radio Melaya, itu ZHJ. Lagi satu perkara yang saya nak sebutkan. Bila Jepun sampai ke Pulau Pinang, orang yang pertama dia Jepun jumpa bapa saya. Jeep datang, masa itu saya umur 5 tahun. Tapi boleh ingat lagi. 3-4 soldier lompat keluar daripada jeep dengan pedang panjang, mak saya menangis. Kata, habislah bapa engkau. Jepun datang, dia tabik, dia kata, Mr. Abidin, please come. Bawa pergi, bukan apa-apa, nak pergi buka stesen radio. Nak bagi tahu, kata, Jepun dah sampai ke Malaya, jangan takut. Bapak saya pun buat buat satu hebahan. Jadi satu perkara yang orang-orang Melayu pada masa itu ketawa. Bapak saya buat hebahan, kata, jangan takut tuan-tuan dan puan-puan, Jepun pandai tembak. Dia nanti jaga kita. Pandai tembak tu ada dua makna. Tahun 45, bila British datang ke Malaya, pun jeep datang ke rumah saya. Lompat dua tiga soldier tapi tak ada senjata. Pegawai satu datang tabik, kata, Mr. Abidin, please come with us. Dia pun bawa pergi ke stesen, buka, nak pergi hebah, kata, British dah balik ke Malaya. Itu saya masih ingat lagi. Lagi satu perkara yang saya nak sebut. Dari segi pelajaran, banyak anak-anak Melayu yang tak lulus darjah 5 di Francis Light School, di Westland, di Hutching School. Dia minta daripada Jabatan Pelajaran, dia kata, sayanglah anak-anak Melayu ni terkandas begitu saja. Bolehkah tubuhkan lower school? Masa itu banyak orang tak tahu. Lower school dimulakan di Penang Preschool. Budak-budak yang terkandas darjah 5 pergi ke Penang Preschool, masuk lower school 1 tahun, lepas tu masuk ke darjah 6. Itu satu perkara. Lagi satu perkara, anak-anak Melayu yang terkandas darjah 7. Dulu darjah 7 lah, kemudian jadi SRP. Dia telah buat satu laporan kepada Jabatan Pelajaran, dia kata, bolehkah mulakan satu bahagian yang dinamakan TEVS.
teacher of English in vernacular school. TEBS ni kemudian jadi DTC. Yang satu lagi, ada juga budak-budak Melayu yang tak lulus darjah 7. Dia buat satu laporan, dia kata bolehkah buat satu program yang dinamakan Teacher of Malay in Vernacular School. Dia orang mengajar bahasa Melayu di sekolah-sekolah Cina dan sekolah-sekolah Tamil. Nah, itu sumbangan dia, salah satu dari beberapa sumbangan daripada bapa saya lah, Haji SM Zainal. Ini ada ditulis dalam buku buku SM Zainal Abidin, buku Dato' Zainal Aziz. Ya. Ada ditulis? Tak, tak ada, tak ada. Ah, itu tak ini, ada. Ini penting. Rakaman yang penting. Tak ada. Satu rekod. Ya. Yang kita boleh dokumen. Ya. Tapi ZHR tu kan? Ada di ZHJ. ZHJ, sorry. Ha. ZHJ itu ada tercatat dalam ada. Sejarah penjaraan ya. Malaysia. Ada, ada. Ya, ada. Tapi dia tak sebut banyak berkenaan yeah. dengan ZHJ. Yes, yes. Sebab yeah, dia betul. Kerana dia private. Yeah. Private. Dia sebutkan British bawa radio ke Malaya melalui Singapura. Di Thompson Road. Station di Thompson Road. Ah, itu yang disebut. Tapi ZHJ ini dia kata Penang Wireless Association buat siaran radio. Yeah. Itu saja. Disebut sebagai wireless. Ada, ada. Disebut ada. Sebagai Penang, wireless. Ada disebut. Penang Wireless yeah. Association. Ada sebutan. Ya, terima kasih. Ya. Terima kasih. Ya, ya. Itu satu apa yang kita boleh catat. Ya. Jadi ada ya, ada ada soalan. Adakah tanah wakaf di rumah pangsa Taman Abidin berkait dengan SM Zainal Abidin? Betul. Jadi, ya. Dia tak sebut. Ya, ya. Ya. Ya, ada. Ya, ya, itu dia masa itu jadi pengurusi kooperatif orang-orang Melayu Pulau Pinang. Seperti saya sebut dalam video. Taman Abidin, rumah pangsa itu dinamakan Taman Abidin. Ya, ya. Ada daripada ya, Encik Rizal. Encik Rizal ni ya. Orang yang peminat sejarah Pulau Pinang. Alhamdulillah, ya. Daripada USA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datuk, saya nak tanya Datuk. Datuk pernah kena rotan tak dengan bapak Datuk? Mana kena watan? Maksudnya ni apa Tuan Haji SM Zainal Abidin ni yeah. dalam mendidik anak-anak dia ni, dia pernah watan tak anak-anak dia? Okey, terima kasih. Bapak saya ni disiplinarian. Dia cukup keras. Tapi bila saya belajar di Francis Light, dia dah lembut. Dia dah lembut. Ni saya nak cerita satu perkara. Masa saya dalam sekolah Francis Light, dia jadi guru besar. Saya masuk ke dewan. Seperti bapak saya, saya pun suka main piano. Saya pergi ke dewan, saya masuk dalam satu bilik, saya tekan piano. Datang prefect tangkap saya. Dia kata, I'm going to take you to the headmaster's office. Bawa saya pergi bilik guru besar. Dia ketuk pintu. Yes, dia kata. Sir, this boy was playing the piano in the hall. Bapak saya kata, oh, is that so? Alright, leave him here. Budak tu ingat lah, dia nanti kena rotan. Budak tu pergi, dia kata, pergi bilik tu ada roti sekaya, boleh makan. Dia dah lembut. Tapi, abang saya, dia cerita lah, saya tak tahu, dia cerita. Bila dia masuk kelas, siap. Kalau tak tahu, jaga. Dia masuk kelas, you. Ni di sekolah Francis Light. Abang saya, go to the blackboard and show me the Tropic of Capricorn. Dia pergi duduk dekat Russia, dia tunjuk. Tropic of Capricorn di bawah lah, Tropic of Capricorn dia tunjuk. Boom, kena. Daripada bilik darjah, keluar ke bilik darjah. Oh, dia cukup jaga. Disiplin. Itu satu. Lagi satu perkara bapak saya, dari segi integriti. Abang saya, arwah Zainal Akbar, dapat 50 per 50 geografi. Masa itu, siapa yang dapat markah dapat prize. Satu budak Cina dapat 49. Dia potong markah anak dia jadi 48. Supaya orang tak kata, anak dia dia bagilah.
penuh markah. Itu integriti dia tak mau bagi orang kata dia melebihi pihak anak dia. Itu yang saya hormat dari segi integriti. Pesanan bapa saya kepada semua anak-anak dia. Do not sacrifice integrity. Satu yang saya nak cerita, saya ada pengalaman sampai sekarang saya ingat. Satu budak terkandas. Masa itu dia jadi inspector of school. Bapak tu datang kata, "Master, tolonglah anak saya. Saya tak mau dia keluar daripada sekolah." Itu yang dia buat lower school tu semua tu, dia dapat masuk ke lower school. Ujung bulan, orang tu datang, "Master," jadi orang tak tahu, kalau guru kelulusan Inggeris, dia panggil Master. Guru sekolah Melayu, dia panggil Cikgu. Dia datang kata, "Master, banyak terima kasih Master," dia bagi envelope. Dalam envelope ada RM10. Bapak saya kata, "Dengan RM10 ni saya boleh jadi kaya ke?" Ambil balik dia kata. "Kalau nak berterima kasih kepada saya, kalau dusun tu ada buah rambutan ke, buah manggis ke, hantar ke saya." Lepas 2 bulan, satu beca datang. Penuh rambutan, manggis, nangka, cempedak dia bawa. Itu dia terimalah. Itu integriti bapak saya. Sampai sekarang ni saya masih lagi ingatlah. Ya, itu ya. Satu ya, episod yang satu penting. Lagi, ya. Ya. Satu ya. Lagi, Datuk. Ya. Jadi, tadi saya tengok waktu kecil-kecil ni, SM Zainal Abidin ni, yang Datuk cerita banyak dia terlibat selain daripada belajar, pengakap. Jadi, ada dia dengan bapa dia, apa dia, Sultan Maidin yang terlibat dalam perniagaan. Sebab yang tu saya tak nampak yang apa ni. Sebab yang saya faham, yang orang-orang daripada orang kita apa ni, keturunan Jawi Pekan ni, kalau dia datang ke Pulau Pinang banyak terlibat dengan perniagaan. Jadi dalam kes ni saya tak nampak pun apa ni SM Zainal Abidin dengan bapak dia terlibat, ataupun dia memang konsentrik pada. Ya, dia tak ada terlibat dalam, tak ada dalam perniagaan, kecuali apabila dia terlibat dengan kooperatif orang-orang Melayu, itu saja. Sebelum pada itu, masa jadi guru sekolah, tak ada apa satu perniagaan dan sebagainya, tak ada. Satu lagi, ada dua lagi, last lah. Dua lagi. Ya, okay, cakap kuat sikit, saya korang dengar. Okey, baik, okay. Okey, dekat baik. Sikit. Okey. Baik. Okey, dengar. Satu lagi, apabila Datuk kata tadi rumah penyiaran tu disumbang oleh seorang Cina, saya beranggapan hubungan Melayu dengan Cina pada waktu tu elok. Jadi, saya nak tahu daripada Datuk, waktu bila hubungan Cina dengan Melayu ni yang jadi tak berapa elok? Tahun 48 masa Malayan Union. Oh, jadi pada masa Malayan Union itu, Malayan Union dan kita nak minta merdeka, ada sekumpulan yang tak mau Pulau Pinang jadi merdeka, dia minta Pulau Pinang dikeluarkan daripada Melaya. Okay. Itu yang dinamakan Secession Movement. Okay. Sebelum pada itu tak ada masalah. Yang saya kata, Mr. Ku Sian Yu bagi rumah buat stesen radio tu tahun 34. Masa tu pergaulan semua elok, bagus. 48 yang jadi kacau sikit lah, sekejap saja. Tapi tak lama lah. Yang dekat apa yang Datuk kata tadi apa, rumah untuk kegunaan orang Melayu, rumah UMNO apa semua tu kan, yang dekat sudut apa jalan Yahudi dengan McLeod Road. Jadi kalau yang tu untuk aktiviti UMNO dan Melayu, jadi nak tahu kenapa perkataan UMNO dia dah tak boleh letak dekat bangunan tu ni? Saya tak faham. Kan di situ dulu kan ada bangunan UMNO. Ya. Ya, ada perkataan UMNO. Dewan UMNO. Ha. Jadi kenapa perkataan UMNO tak boleh lagi letak di situ?
Kenapa dia tak berubah ke Dewan? Saya pun tak tahu. Dia bangga. UMNO jual. Itu dia. UMNO jual. Okey. Ya. Okey. Ya. Jual bangunan tu. Jual kepada siapa? JKP. Ya, ya, ya. Baik, terima kasih. Sama-sama. Ya, Profesor Gauss. Ya. Walama. I think you cakap mamu. Bagus, bagus pun. Tak dengar. Eh, mamu. Eh, bagus pun. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya nak panggilkan mamu kita sama-sama hari Abdullah Musi. Saya tu ingat lagi masa kita bertangkap ikan dengan Ayat Gun Nazri. Anyway, apa ni? This is a fabulous apa ni? Down memory lane tu. Yeah. Yang ni saya kalau boleh mamu bagi izin untuk buat kopi nak tunjuk dekat Mac Datuk Zainal Abidin, my extended family. Sure. Boleh. Wife, you know. Masa saya kahwin tu akad nikah, salah seorang yang apa ni witness tu ialah Datuk Zainal Abidin. Yeah. Di mana? Di kampung makam, di rumah abang dia. Ya, abang dia. Ya, betul. Jadi saya, I the honor of being witness my most exceptional man of all seasons. Yes. Yeah. Kalau kita tengok, tapi malangnya ini this is the epitome of humility, di mana the main achievement has not been apa ni broadcasted or promoted to the extent. Unlike sekarang ni orang buat sikit dia buat raplah banyak semua situ. Jadi kita rasa mungkin Persatuan Melayu Pulau Pinang has this time resurrect. Yes. Dia punya contribution. Yeah, yeah. Kat ni. Because this is part of our history. Yes. Saya duduk di Sentai Road, Kampung Makam. Yeah. Jalan Jaudi Road. Dekat. Dekat juga. Tok saya duduk di rumah Jaudi Road. Yes. Semua. Patah balik ke rumah. Jadi, uruk kapal. Uruk. Kita cakap pasal kemangsaan lah, uruh kapal tu kan. So, tapi dia ni bukan amateur punya video, it's a professional video. Yeah. It's a professional video. Because kalau kita tengok urutan ya, dia selang-seli dengan visual that amplify the narrative. Yeah. So, and dia punya urutan tu semua brings us to a culmination of a man of all season, the ethos of man of humility yang contribute yang kita tak tahu. Saya pun grew up around the area lah. Yeah. Kat situ Kampung Makan, Jadi Road, Agar Road. Yes. Agar Road, Waterfall. Yeah. Yang tu semua kita punya. Yeah, yeah. Yeah, so. Dan juga Mohsin. Ya. Yeah. Mama Hussein ajak Jauri Road. Tok. Ya, yeah, betul. Tok. So my sister-in-law apa ni, satu married di sana jalan tu. Jahan. Yes, Arwa. Yes. So, jadi kira satu kampung semua ni lah. So, I am really honored to be in your presence. Thank you. Because we go back a long way to Abdullah Munshi. I'm equally honored. I'm equally honored to meet you, bro. Very honored to be. We were colleagues in Abdullah Munshi. Yeah. Ada seorang pensyarah dalam siri ini pun daripada Abdullah Munshi. The first man, what is his name? Baharudin. Datuk Baharudin. Abdullah Munshi. Yeah. Tapi betul. Mungkin bukan masa saya lah. Saya di Abdullah Munshi 2-3 tahun aja. Yeah, later. Later. Datuk Baharudin. So, okay. Nice to see you again. Thank you. Okay, terima kasih. Soalan. Belum nampak lagi soalan. Okay. Saya tertanya-tanya juga dalam riwayat hidup Haji SM Zainal Abidin, ada tak perhubungan dengan Datuk Seri Abidin bin Baki? Abidin Baki lah, untuk terlibat secara bersama membangunkan sistem pendidikan negara terutama berkaitan Yusuf Dasar Pelajaran Kebangsaan. Dia kemudian.
Jauh kemudian. Kemudian. Datuk Amiruddin Baki itu jauh kemudian. Bapak saya awal lagi. Awal lagi. Amiruddin Baki tahun 60-an. Ya. Yeah. Satu lagi soalan? Ada. Oh, ada. Adakah SM Zainal Abidin terlibat dengan Kesatuan Liga Muslim semasa penubuhannya? Muslim League. Tak ada. Muslim ada. League masa itu baru nak muncul. Baru nak muncul. Dia terlibat dengan yang Muslim Union, PASPAM. Yeah. Lepas itu masuk ke UMNO dan sebagainya. Sir. Tak ada terlibat dengan Muslim League. Okey, kalau saya tidak ada soalan di sini dan di apa dalam ini. Saya nak tanya kalau ada Dato' Zailan dan Profesor Zainal Azmin kalau sebagai cucu, cucu yes, cucu yeah, Prof. Cucu Ali Mudin. Ali Mudin, Ali Mudin. Cucu dia. SF. Anything yeah. yang you want to say or you want to contribute to your grandfather, Dato'? Tak ada lah. Ya, please. I think our yeah okay. It's on. Boleh okay. Our grandfather taught us good values. How as Pak Chat says, the integrity must be there. Even my father used to tell me, my grandfather, anak-anak semua nanti nak bagi duit bulan-bulan. But my grandfather will say, no. You give to your mother. Oh. I don't need your money. Yeah. Because your mother took care of you all. You all give back to her. Yeah. Okay. Yeah. Betul. Your grandfather said, don't give the money to him. Yes. Yeah. Give to your children. Parents. Okay. Told the children not to give monthly allowance to him. Yeah, okay. But give to the mother. Yes, yes, yeah. Because that is to kenang the mother punya jasa to bringing them up. Yeah. So that is the value added, which I think all our family has followed. Yes. Betul. Yeah, that's like that. Very that's true. Important. Yeah. Thank you. Datuk Ahab pun. Okay, Prof. Okay. I just want to say that dulu kami panggil my grandfather Gigi sebab dia pergi haji dua kali. Gigi. So the one pergi dengan Tunku, jatuh lagi dengan Mama, which is my grandmother. One thing I remember that he's a great storyteller lah. Dia akan kumpulkan cucu-cucu semua dan dia akan cerita. Dan kita dengar cerita dia, seronok dengar dia cerita. That's what I remember lah from my grandfather. Thank you bro. Yeah. Datuk Wahab. Ni semua ada balik semua ni kalau ada apa nak. Ya. Kita apa? Ya. Yeah. Bukan selalu macam ni. It's okay. Okay, saya pula tak tahu kedai. Nak katakan Gigi ni. Ya, my wife, grandfather. Tak apa kenal. Cuma dengar cerita saya lah. Kadang-kadang my father-in-law. I'm a good friend of my father-in-law lah. Very good friend. My wife tahu. Banyak dengar cerita daripada from my father-in-law tentang Gigi ni. He's a great man. That's what Pak Chat said. I tak klip mata saya langsung daripada video tadi. Because I want to remember every word that you say. Thank you. My father was a close friend of your father-in-law. Daripada dulu lagi. And over the last few years before he passed away, selalu dia sembahyang di masjid hitam. So before my father, he will ask about me. Yeah. So you know that's the apa ni, the linkage lah. Yeah. So a year before he passed away, selalu dengan saya lah nak ke masjid, ke surau, ke mana dia nak minum teh tarik, ke mana. I'm not feeling well. So selalu menceritakan tentang apa Elamnya apa great grandfather. Grandfather.
Bukan itu saja, tentang family-family yang lain. Ya. So, I sebagai orang luar lah, masuk jadi family apa Zaza ni, Zainal, semua Zainal my family ni. So, I learn a lot about the values of life values to improve our livelihood lah. Kan? Saya rasa values tu tak sama, semua orang tak sama. Satunya yang tak apa sama saya ni orang Melayu. Melayu betul, masuk dalam keluarga peranakan. So something yang I have to learn about the cultural change. Ada lain-lain sikit. Walaupun orang kita kata semua Melayu, tapi dalam keluarga peranakan ni dia ada satu cultural values yang tinggi, lebih tinggi. Worldview lain sikit. Lebih tinggi. The language in the family, cakap English, kan? We speak English at home. So it's totally changed for me. I dah repair up di kampung, belak beruas sana tu. And then I feel proud to be my wife family lah, to be pacat family. I call pacat. And also from that, I get to know many of the relative lah, banyak. Kalau kan dulu tadi apa Pak Cak dah ceritakan tentang the brothers. In fact, the brothers yang kena rapat, Pak Ban lah. Pak Din. Our neighbor. Pak Din. So, and that time was very, very happy. Kan? Jadi nak cerita tu tak dapat, I luahkan lah. Cerita tu terlalu happy. Bila kita ada sekali Pak Cak lah, remember? Bila brothers ada sekali. The joke, we make jokes. I make joke. I listen to joke until 5 o'clock in the morning. sembang malam-malam. So, that is the family. That is the values. So jadi I tak boleh forget lah Pak Chat. Thank you. Terima kasih banyak. Alhamdulillah. You are here. Siapa ada soalan lagi? Apa about the history lah? Okay. Terima kasih. Komen. Dia ada soalan. Ada soalan. Bagi dari nama. Emas. Mas tak dengar. Assalamualaikum. Saya tanya, adakah sekolah menengah kebangsaan Haji Zainal Abidin tu related to SM Zainal Abidin? Dengan nama jalan Zainal Abidin tu dekat terletak di McAllister Road tu related dengan SM Zainal Abidin? Terima kasih. Nama jalan tu nama bapak saya lah. Ditukar daripada Jaudi Road ke Jalan Zainal Abidin. Dan sekolah di Jalan Hamilton itu diberi nama jalan apa ni, sekolah Haji Zainal Abidin. Ya, assalamualaikum. Apa Pak Chat? Ya. Prof, terima kasih banyak atas peluang ini. Apa bajet? Profesor Michael, dia name apa bajet? That is Sheikh Asghar. All of us are apa cousins, the second cousin and the cucu of Zainal Abidin, SM Hussein, and the sister, the grandmother of Sheikh Asghar is the sister of apa Zainal Abidin. Well, I alhamdulillah saya berpeluang untuk started. I was born in 70 Jalan Zainal Abidin or 70 Jalan Yahudi, you know, and that was in 1954. So I can imagine and I can still remember that everybody will be walking past up and down that road. Yes. While I was growing up. Dan juga macam apa Pak kata saya dah apa penaragam. Yeah. My father Harwah Abu Kasim is also one of the I don't know whether he played there ataupun dia pergi saja enjoy supporter supporter the apa ni rumah tu ada bawah sikit tu dekat apa ni Jahudi Road. So that is the fond memories that I've got and apa ni apa Gigi which is we call it apa ni Abu Zainal Abidin, SM Zainal Abidin,
which pass by and always stop by and so on. And I also lucky lah, even though at that time baru budak-budak muda lagi, bukan budak-budak, apa kanak-kanak lagi. The birth of UNO of Penang, I believe, is Jalan Yahudi. At my grandfather's house and apa ni Gigi's house, and before the Dewan UMNO was put up, I think apa mereka the owner of the land, Hamid Khan, the owner of the land which was wakaf to UMNO. So terima kasih banyak kepada Pak Chan and most of all our prof, yang telah membawa program ni. Dan untuk kita put it the history of Tanjung, Melayu Tanjung ini, in the real where it belongs. Ini the Melayu Tanjung story yang apa we are narrating. Ada there's no more question. We have to wind up. But I have some comments to make. Tadi yang to respond tu, I think my father, ni was told by your brother, Zainal Aizan, Datuk Zainal Aizan. Dia kata, my father member band dengan your father. So could be that, I don't know. There was in the 30s. I'm not sure. My father never told me. So, but anyway, I was saying, bila ini Young Muslims Union, 1911. Yes. I'm looking at SM Zainal Abidin as mewarisi beberapa pergerakan earlier. Yes. Sebab 1906 Singapore Malay Union was formed. Jadi I was thinking this is could be a continuity of that possible, Singapore Malay Union possible. And then the rest in terms of organizing the Malay movement until Merdeka. Yes. So this is part of the story which has not been told actually. Sebab apa? What happened in Singapore? The Singapore Malay Union was considered as the first Malay political party. Ini, I've heard about the Young Muslim Union. At that time, it's not, we cannot say it's political party or either, but basically it's an organization untuk create consciousness among the Malays. So this is important, an important point in terms of the intellectual development of Penang and the nation, PASPAM sebagainya, which has not been really appreciated. My last point is that dia request from me untuk the book written by Datuk Zainal Aziz. Yes. And I hope that it is publicly accessible. Kalau boleh publicly accessible, orang boleh baca dan orang boleh tahu. Orang boleh beli. Because I don't think ramai yang pay attention to the publication of the book. I pay attention because I'm quite interested in this. So I hope that it's available. Yalah, kepada siapa mungkin tidak dijual tapi boleh di make known. Put in the library. I think we can promote the book as a source. Satu lagi the books written by SM Zainal Abidin. Ada 6-7 buku The translation. Mungkin buku-buku itu boleh diterbitkan semula. Terbitkan semula doesn't mean that we terbitkan commercial, tapi terbitkan semula for posterity dan juga untuk didedahkan, dibaca oleh orang ramai sebagai satu karya daripada seorang tokoh. Jadi SM Zainal Abidin ini sebagai ikon masyarakat Melayu Pulau Pinang dan ikon negara. Dan juga kalau kita lihat perbezaan dia mencerminkan satu world view. Orang Melayu Tanjung ni dia ada perbezaan dari segi world view dengan Melayu-Melayu di sebenarnya yang lain. So this is important. And the movement yang SM Zainal Abidin telah cetuskan di the values mencerminkan the intellectual life, the cultural life of orang Tanjung as such which we are promoting. Jadi saya ingat itulah satu perkongsian riwayat oleh seorang tokoh mengenai seorang tokoh oleh seorang anaknya. Datuk Haji Zainal Ashraf. Jadi kita ucapkan terima kasih. Sama-sama. Terima kasih. Perhatian yang tinggi kepada Datuk dan
kita harap apa yang dikongsikan sini dapat diwawarkan dan kita akan terbitkan dalam satu siri buku dan juga ini akan dibuat video dan podcast. Dan terima kasih kepada pihak USM kerana telah sudi untuk menyimpan rakaman ini sebagai satu cerita Melayu Tanjung. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ya, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Moderator kita dan ahli panelis yang istimewa dibawakan pada hari ini. Baiklah, hadirin sekalian, kami dari pihak Perpustakaan Universiti Sains Malaysia ingin merakamkan ucapan jutaan terima kasih kerana sudi menghadiri siri syarahan Melayu Tanjung Malaysiana pada kali ini. Sokongan yang anda berikan kepada program-program PHS USM selama ini sangat kami hargai. Untuk makluman, pautan Facebook Live ini masih boleh ditonton walaupun program telah tamat. Tuan-puan boleh berkongsi pautan kepada rakan-rakan penyelidik yang lain yang tidak berkesempatan mengikuti pada waktu siaran langsung diadakan. Kami juga telah memberikan pautan kehadiran staf USM bagi mendapatkan mata MyCPD. Borang maklum balas bagi pengisian mata MyCSD khusus untuk pelajar USM dan peserta dari luar USM. Borang maklum balas yang telah diisi akan membantu pihak kami untuk menambah baik program kami pada masa akan datang. Mohon maaf dari kami sekiranya terkasar bahasa maupun terlanjur bicara sepanjang berlangsungnya siri syarahan pada hari ini. Akhir kata, semoga kita berjumpa lagi di sesi ilmiah yang akan datang. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.